Salam sejahtera semua kawan-kawan. Sebelum kita memulakan video mendalam hari ini yang sangat penting dan mungkin akan memberi kesan secara langsung kepada kebahagiaan banyak keluarga serta menyelamatkan banyak nyawa, saya mesti membuat satu permintaan yang mungkin kedengaran sedikit tegas kepada Anda semua. Tidak kira apa yang sedang Anda sibuk lakukan ketika ini, sama ada sedang membancuh teh, memotong buah, atau sibuk menyediakan makan malam di dapur, malah jika Anda sedang membalas message WhatsApp yang penting, sila hentikan seketika urusan Anda. Sila cari kerusi yang paling selesa di rumah Anda dan duduk dengan tenang. Walaupun hanya untuk beberapa menit, saya ingin meminta Anda semua untuk memejamkan mata dan ikut saya menelusuri sebuah kisah benar yang baru-baru ini telah mencetuskan gelombang besar di internet, membuatkan ramai ibu bapa tidak lena tidur, dan juga menyedarkan ramai anak muda. Watak utama dalam cerita ini, untuk melindungi privasinya, kita panggil sahaja dia Ali. Ali ialah seorang mahasiswa yang sedang berada di puncak usia mudanya dalam lingkungan awal 20 Proma. Prestasinya di universiti baik dan dia juga seorang yang kacak. Dia adalah jenis pemuda yang jika makcik-makcik jiran nampak, mesti akan puji, anak ini pasti akan berjaya pada masa hadapan. Masa depannya sepatutnya cerah dan penuh dengan pelbagai kemungkinan. Pada zaman sekarang, berkenalan di alam maya adalah sangat biasa. Ali juga telah berkenalan dengan seseorang dalam talian yang telah menawan hatinya. Tetapi saya ingin tekankan di sini, Ali bukanlah jenis orang yang tidak berwaspada atau menjalani kehidupan yang tidak teratur. Sebaliknya, dia menganggap dirinya seorang yang sangat mementingkan kesehatan dan tahu cara melindungi diri. Oleh itu, sebelum membuat keputusan untuk menjalinkan hubungan intim yang lebih jauh dengan pasangannya itu, dia dengan sangat berhati-hati, malah boleh dikatakan sangat rasional, telah mengemukakan satu syarat. Kedua-dua mereka mesti pergi ke hospital terlebih dahulu untuk menjalani ujian saringan virus HIV. Anda semua dengar, bukankah cara ini sangat standar? Bukankah ia membuatkan kita rasa sangat lega? Apabila dua laporan ujian yang menunjukkan keputusan negatif diletakkan di hadapan mereka, beban berat di hati, Ali akhirnya terangkat. Dia merasakan ia seperti mendapat satu pas kesehatan yang disahkan secara rasmi. Memandangkan keputusan ujian perubatan mengatakan negatif, sudah tentu ia selamat. Maka, dia melepaskan segala kewaspadaan dan menumpukan sepenuh hati pada hubungan tersebut. Namun, kejahatan seringkali tersembunyi dalam butiran yang paling tidak ketara. Sepanjang tempo perkenalan mereka, Ali sebenarnya pernah perasan ada beberapa ruam kemerahan yang kelihatan agak aneh tumbuh di lengan pasangannya. Ketika itu, karena prihatin, dia bertanya, "Kenapa dengan tangan awak?" Pasangannya hanya melambaikan tangan dengan acuh tak acuh dan menjelaskan, "Tak ada apa-apalah, ini cuma eksema biasa. Mungkin cuaca terlalu lembab kebelakangan ini, atau alahan makanan laut. Sapu krim sikit nanti, baiklah." Mendengar perkataan eksema, Ali tidak berpikir panjang lagi. Lagipun di Malaysia dengan iklim tropikanya, ramai orang yang mempunyai alahan. Siapa yang tidak pernah ada beberapa bintik gatal pada badan, bukan? Maka, dalam tempo 3 bulan berikutnya, mereka memulakan hubungan intim tanpa sebarang langkah perlindungan. Tetapi, takdir telah mempermainkan Ali dengan satu gurauan yang amat kejam, cukup untuk menghancurkan seluruh hidupnya. 3 bulan kemudian, pada suatu hari ketika Ali sedang mandi, dia tiba-tiba terhidu ada beberapa benjolan aneh tumbuh di kawasan sulitnya, bentuknya sedikit seperti bunga kubis. Dia sangat terkejut dan segera ke klinik pakar kulit untuk pemeriksaan. Sebaik sahaja dokter melihatnya, dokter tersebut terus berkata, ia adalah ketuat kelamin. Pukulan ini sudah cukup untuk membuatnya hampir rebah. Tetapi yang lebih membuatnya terasa seperti dipanah petir dan seluruh badannya menjadi sejuk adalah keputusan ujian darah yang selanjutnya. Dengan riak wajah yang serius, dokter memberitahunya keputusan ujian virus HIV-nya adalah positif. Ali terus terduduk di atas lantai bilik pemeriksaan yang sejuk. Dia menangis sambil bertanya kepada dokter, suaranya tidak berhenti bergetar. "Dokter, kenapa boleh jadi begini? Kami kan dah buat ujian pada mulanya. Keputusannya kan negatif. Adakah laporan ujian itu sekedar kertas buangan? Adakah hospital menipu?
Dr. Mohad Rizal mengeluh panjang, membantunya bangun dan memberitahunya satu kebenaran perubatan yang pahit. Rupa-rupanya, selepas jangkitan virus HIV, ia tidak dapat dikesan serta-merta. Selepas virus masuk ke dalam badan manusia, ia memerlukan masa untuk mereplikasi, dan badan juga memerlukan masa untuk menghasilkan antibodi. Jangka masa di antara jangkitan dan saat ia boleh dikesan secara perubatan dikenali sebagai tempoh tertingkap. Jika seseorang pergi membuat ujian pada peringkat awal jangkitan, jumlah antibodi di dalam badan masih belum mencapai tahap yang boleh dikesan oleh peralatan, jadi keputusannya akan menunjukkan negatif, memberikan kita rasa selamat yang palsu. Tetapi pada masa ini, virus sebenarnya sedang mereplikasi secara gila-gila di dalam badan, dengan jumlah yang sangat tinggi dan kebolehjangkitan yang sangat kuat. Dan ruam merah di lengan pasangannya yang dikatakan sebagai eksema itu, kemungkinan besar adalah amaran kuat yang dikeluarkan oleh badan semasa peringkat akut jangkitan HIV, tetapi telah diabaikan sepenuhnya oleh ahli kerana ketidaktahuan, kerana kepercayaan, dan juga kerana disesatkan oleh laporan negatif itu. Kes ini bukan sahaja tragedi pribadi Ali. Ia juga membunyikan loseng amaran yang kuat untuk kita semua. Ia memberitahu kita bahwa memahami pengetahuan berkaitan HIV, terutamanya belajar untuk mengenal pasti isyarat-isyarat awal yang tersembunyi pada kulit, adalah benar-benar sangat penting. Pada ketika ini, Pak Cik, Mak Cik, Datuk, nenek sekalian yang berada di hadapan skrin mungkin berfikir, Doktor, ini semua hal orang muda. Kami dah berumur, suami istri dah tua, atau dah lama hidup seorang diri. Apa kena mengena HIV dengan saya? Bukankah ini membezir masa? Kawan-kawan, jika Anda berfikir begitu, maka saya lebih-lebih lagi perlu mengingatkan Anda. Menurut data statistik dari Kementerian Kesihatan Malaysia KKM, dalam beberapa tahun kebelakangan ini, kadar jangkitan HIV dalam kalangan warga emas sedang meningkat secara senyap. Mengapa? Kerana pemikiran sekarang lebih terbuka, ramai warga emas selepas kematian pasangan atau perceraian juga akan mencari cinta di usia senja, mendambakan teman di sisi. Ini pada asalnya adalah perkara yang baik, hak untuk mengejar kebahagiaan. Tetapi, ramai warga emas kerana merasakan diri mereka sudah tidak mempunyai keupayaan untuk mempunyai anak dan tidak perlu mencegah kehamilan, sering mengabaikan penggunaan kondom semasa hubungan intim. Ditambah pula dengan tanggapan umum bahawa HIV adalah penyakit orang muda. Mereka langsung tidak mempunyai kesedaran untuk mencegah. Ini telah menyebabkan banyak kes yang menyedihkan berlaku. Saya pernah merawat seorang pesakit bernama Pak Cik Kasim, berusia lebih 60 tahun. Beliau berkenalan dengan seorang teman wanita baru ketika menyertai aktiviti di taman rekreasi. Akibatnya, kerana malu untuk menyebut tentang penggunaan kondom, merasakan itu adalah mainan orang muda, beliau akhirnya malang dijangkiti. Ketika disahkan positif, beliau langsung tidak dapat mempercayainya, merasakan dunianya seakan-akan runtuh. Jadi, pengetahuan ini bukan sahaja untuk melindungi orang muda. Bagi kita, rakan-rakan pertengahan umur dan warga emas yang mungkin akan mengalami cinta di usia senja atau berpeluang terdedah kepada persekitaran yang kompleks, ia adalah pengetahuan yang sama pentingnya untuk menyelamatkan nyawa. Malah, jika Anda mempelajarinya dan menceritakannya kepada kuku-kuku di rumah, mungkin pada saat-saat genting, Anda boleh menyelamatkan nyawa mereka. Hari ini, saya akan menjadi seorang detektif kulit. Kita akan menggunakan kanta pembesar saintifik untuk membawa Anda semua mengenali semula penyakit yang digelar penyakit maut abad ini. Kita akan mendedahkan satu persatu penyamaran penyakit kulit yang paling digemari oleh HIV. Informasi dalam video kali ini sangat padat dan mungkin akan mengubah sepenuhnya persepsi Anda tentang HIV dan penyakit kulit. Saya akan mendedahkan kesudahan sebenar selepas dijangkiti HIV dan bagaimana kulit sebagai organ imun terbesar badan menghantar isyarat kecemasan seperti mengupas bawang, lapisan demi lapisan untuk Anda semua. Walaupun prosesnya mungkin agak panjang, percayalah, setiap menit adalah harta yang berharga yang terkumpul untuk kesehatan Anda dan keluarga Anda. Mari kita saling memberi semangat untuk kesehatan kita bersama. Sebelum kita mendalami isyarat-isyarat kulit itu, saya mesti terlebih dahulu membantu Anda memecahkan satu ketakutan yang lebih mendalam,
Ini juga merupakan halangan psikologi terbesar yang menyebabkan ramai orang tidak berani pergi membuat ujian atau menghadapi kenyataan. Yaitu, adakah dijangkiti HIV bermakna hidup akan segera berakhir? Adakah ia sama dengan dijatuhi hukuman mati? Generasi kita mungkin masih mempunyai tanggapan tentang HIV berdasarkan film atau berita dari 2-30 tahun yang lalu. Dalam gambaran tersebut, pesakit HIV seringkali kurus kering, mata cengkung, badan penuh dengan tompok hitam, terbaring lemah di atas katil hospital, menanti kematian. Perasaan takut itu telah terukir dalam diminda kita, membuatkan kita takut untuk bercakap tentang HIV. Tetapi kawan-kawan, jika hari ini saya dengan sangat serius dan bertanggung jawab memberitahu Anda bahwa ini adalah satu konsep yang sudah lapuk, bahwa teknologi perubatan masa kini telah lama mengubah kesudahan tragis ini, adakah Anda percaya? Salah satu jurnal perubatan paling berwibawa di dunia, The Lancet HIV, telah menerbitkan satu kajian penting. Kajian yang diketuai oleh University Bristol di UK ini, yang menjejaki lebih 200,000 penghidap virus HIV dalam jangka masa panjang, telah memberikan bukti yang kukuh. Hasil kajian menunjukkan bahwa seorang penghidap berumur 40 tahun jika dia mula menerima rawatan yang standar selepas tahun 2015, yaitu apa yang kita sebut sebagai terapi antiretroviral, atau lebih dikenali sebagai terapi koktail, maka jangka hayatnya akan mengalami perubahan yang menakjubkan. Data memberitahu kita, jangka hayat penghidap lelaki yang menerima rawatan standar boleh dipanjangkan selama 30 tahun lagi, yaitu boleh hidup sehingga umur 70 tahun. Manakala penghidap wanita lebih hebat boleh dipanjangkan selama 39 tahun lagi, hidup sehingga umur 79 tahun. Tuan-tuan dan puan-puan, 70 tahun, 79 tahun. Umur ini pada asasnya sudah menghampiri purata jangka hayat orang biasa. Ini bermakna, selagi mengambil obat secara teratur, penghidap HIV boleh hidup menua seperti orang biasa, boleh melihat anak-anak berkahwin, melihat cucu-cucu membesar, dan masih dapat menikmati kebahagiaan bersama keluarga. Ini seperti apa? Ya, seperti kita merawat tekanan darah tinggi atau kencing manis. Anda lihat, tekanan darah tinggi juga tidak boleh sembuh sepenuhnya, bukan? Kencing manis juga perlu makan obat setiap hari atau suntik insulin, bukan? Tetapi selagi dikawal dengan baik, bukankah mereka masih hidup dengan sihat? Pada masa kini, HIV dalam dunia perubatan telah ditakrifkan sebagai sejenis penyakit kronik yang boleh dikawal. Walaupun kita pada masa ini masih belum dapat menghapuskan virus itu sepenuhnya dari badan, kita boleh melalui pengambilan obat setiap hari menekan virus itu seolah-olah mengurungnya di dalam sangkar, sehingga ke tahap tidak dapat dikesan. Selagi virus itu ditekan, ia tidak dapat terus merosakkan sistem imun kita dan juga tidak dapat menjangkiti orang lain. Dalam perubatan, terdapat satu konsep penting yang dipanggil UU Undetectable Untransmittable, yaitu tidak dapat dikesan, tidak boleh menjangkiti. Oleh itu, kunci utama dalam menghadapi HIV terletak pada 6 perkataan. Kesan awal, rawat awal. Namun, keadaan sebenar amat menyedihkan. Ramai orang karena takut akan penyakit ini, karena takut pandangan serong orang lain, karena perasaan malu yang sukar diluahkan, memilih untuk melarikan diri. Mereka tidak berani pergi membuat ujian, atau setelah disahkan positif, tidak berani pergi mengambil obat, malah menipu diri sendiri dengan berkata, "Badan saya sehat, tiada apa-apa." Ini menyebabkan virus terus merosakkan sistem imun di dalam badan tanpa sebarang halangan. Sebaik sahaja memasuki peringkat AIDS, yaitu peringkat di mana sistem imun runtuh sepenuhnya, keadaan menjadi benar-benar berbahaya. Pada masa ini, pelbagai bakteria, virus, dan kulat yang biasanya tidak dapat mensederakan kita akan menjadi pembunuh yang membawa maut, menyebabkan pelbagai jangkitan oportunistik, malah membawa kepada kanser malignan. Data menunjukkan, jika tidak dirawat dengan berkesan, tempo dari diagnosis jangkitan hingga kematian mungkin hanya mengambil masa sekitar 3 tahun. Oleh itu, kita mesti belajar untuk mengenal pasti isyarat kecemasan awal yang dihantar oleh badan, terutamanya dalam tempo pengeraman yang panjang dan kelihatan tanpa gejala. Kulit kita seringkali menjadi pemberi maklumat pertama yang membunyikan penggerak. Anda mungkin tertanya-tanya, virus berada di dalam darah.
Mengapa kulit yang memberi reaksi dahulu? Ini berkaitan dengan mekanisme pertahanan badan kita. Anda boleh bayangkan badan kita sebagai sebuah negara dan sistem imun adalah tentara yang mempertahankan negara. Virus HIV sangat licik. Ia secara khusus menyerang komander tentara, yaitu sel T CD4 positif kita. Dan kulit kita adalah tembok kota negara ini. Biasanya, di atas tembok kota ini bukan sahaja ada batu bata, tetapi juga ramai askar peronda yang bertugas. Mereka adalah sel-sel imun, bertanggung jawab untuk menghapuskan semua bakteria dan kulat yang cuba memanjat masuk. Apabila virus HIV merosakkan badan secara besar-besaran, membunuh banyak komander sehingga tinggal sedikit sahaja, jumlah askar yang bertugas di tembok kulit akan berkurangan secara drastik. Pada masa ini, penjahat-penjahat kecil yang asalnya tidak dapat menembus masuk, yaitu bakteria dan kulat biasa yang ada di udara dan habuk, akan melihat tembok tidak dijaga dan akan menyerbu masuk secara besar-besaran, menyebabkan kulit mengalami pelbagai jenis lesi yang aneh. Menurut statistik, kira-kira 90% pesakit HIV akan mengalami pelbagai jenis kerusakan kulit atau mukosa pada satu peringkat penyakit mereka. Kerusakan ini kadangkala kelihatan sangat mirip dengan eksema, folikulitis, atau alahan yang biasa kita lihat, jadi ia sangat mudah dikelirukan, menyebabkan diagnosis yang salah atau terlepas pandang. Tetapi, jika kita melihat dengan teliti menggunakan kanta pembesar, kita akan mendapati bahwa penyakit kulit ini sebenarnya mempunyai ciri-ciri yang sangat istimewa dan luar biasa. Seterusnya, saya akan mendedahkan secara terperinci 4 jenis gejala kulit yang paling mudah disalah anggap, tetapi sebenarnya adalah amaran kuat daripada HIV. Sila ingat baik-baik. Isyarat pertama, ruam akut peringkat awal yang tidak diketahui puncanya. Mari kita kembali kepada situasi yang dihadapi oleh Ali. Apabila virus HIV baru sahaja memasuki badan manusia, biasanya dalam tempo 2 hingga 4 minggu selepas jangkitan, sistem imun kita, walaupun terkejut, akan melancarkan satu serangan balas yang sengit. Manifestasi perang ini di permukaan badan adalah kemunculan ruam, atau bintik-bintik merah atau ungu di seluruh badan tanpa sebab yang jelas. Ruam jenis ini sangat berbeza dengan gegata atau urtikaria yang kita alami selepas alahan makanan laut. Pertama, lihat penampilannya. Ruam alahan biasanya timbul sebagai tompokan besar seperti peta, manakala ruam akut HIV biasanya berupa bintik-bintik merah kecil atau benjolan kecil yang sedikit timbul, yang secara perubatan dikenali sebagai ruam makulopapular. Ia biasanya terdapat di muka, leher, dan batang tubuh, yaitu dada dan belakang. Kadang-kadang tapak tangan dan tapak kaki juga akan mengalaminya. Kedua, lihat rasanya. Ini adalah perbezaan yang paling utama. Ruam alahan sangat gatal. Gatal sehingga membuatkan kita ingin menggaruk kulit sehingga terkoyak. Tetapi, ruam akut HIV biasanya tidak sakit dan tidak gatal, atau hanya ada rasa sakit yang sangat ringan. Ramai pesakit terlepas isyarat kecemasan yang paling penting ini kerana mereka rasa ia tidak gatal dan menganggapnya tidak serius. Ketiga, lihat gejala yang menyertainya. Apabila ruam ini muncul, ia selalunya bukan hanya masalah kulit, ia seperti selesema yang teruk. Pesakit biasanya akan mengalami demam biasanya, demam ringan sekitar 38 degrees, sakit tekak, pembengkakan, kelenjar limfa, yaitu apabila Anda sentuh kedua-dua belah leher, Anda akan rasa bengkak serta sakit otot dan sendi. Yang paling licik adalah ruam ini biasanya akan hilang sendiri selepas 1 hingga 3 minggu, walaupun Anda tidak menyapu sebarang ubat atau mendapatkan rawatan. Pada masa ini, ramai orang, seperti pasangan Ali, akan berasa lega dan berpikir, akhirnya sembuh. Nampaknya hanya penyakit ringan. Salah, sangat salah. Ruam yang hilang tidak bermakna penyakit sudah sembuh. Ia bermakna virus telah berjaya menembusi barisan pertahanan dan berjaya bersembunyi. Ia telah beralih dari serangan terbuka kepada perang senyap, memasuki fasa pemusnahan yang lebih tersembunyi dan lebih lama. Menurut statistik, kira-kira 40% hingga 80% penghidap peringkat akut akan mengalami ruam sementara ini. Jadi, jika Anda atau pasangan Anda beberapa minggu selepas melakukan hubungan intim tanpa perlindungan,
tiba-tiba demam dan mendapat ruam merah yang tidak gatal ini, dan kemudian sembuh sendiri, jangan sekali-kali berasa bernasib baik. Ini mungkin surat jemputan pertama yang dihantar oleh syaitan. Isyarat kedua, jangkitan kulat, fungus. Kita semua mempunyai beberapa jenis kulat yang hidup di permukaan kulit, di dalam mulut, dan di dalam usus. Contohnya Candida. Tetapi dalam keadaan normal, sistem imun kita yang kuat bertindak seperti pengurus rumah yang tegas, menekan mereka supaya tidak berbuat sesuka hati. Tetapi apabila virus HIV merosakkan sistem imun, pengurus rumah tiada lagi, kulat-kulat ini akan mengambil kesempatan untuk memberontak dan mula membiak dengan pesat. Manifestasi yang paling tipikal adalah jangkitan Candida di dalam mulut yang kita kenali sebagai seriawan mulut atau candidiasis oral. Anda boleh ambil cermin dan lihat lidah Anda. Lidah yang normal berwarna merah jambu dengan lapisan putih nipis. Tetapi jika Anda mendapati di atas lidah atau di dalam mulut, Anda terdapat lapisan putih tebal seperti keju cottage atau dadih tauhu, Anda perlu berwaspada. Tompokan putih ini sangat degil. Anda tidak boleh menghilangkannya dengan membrus gigi. Dan jika Anda coba mengikisnya dengan kuat, di bawahnya akan ada mukosa yang kemerahan, malah mungkin berdarah. Jika seriawan mulut ini berlaku pada bayi yang baru lahir, ia agak biasa karena sistem imun bayi belum berkembang sepenuhnya. Tetapi jika ia berlaku pada orang dewasa, dan Anda tidak mengambil antibiotik dalam jangka masa yang lama atau menggunakan obat steroid, maka Anda mesti sangat mengesyaki sama ada sistem imun Anda menghadapi masalah besar, sama ada mungkin ada jangkitan HIV, kencing manis yang teruk, atau masalah lain. Jangkitan Candida yang teruk malah boleh merebak seperti tumbuhan menjalar ke kerongkong dan esofagus, menyebabkan esophagitis Candida. Ketika ini, pesakit akan merasa sangat sukar untuk menelan, sakit ketika makan, malah minum air pun terasa seperti menelan pisau. Selain mulut, kawasan kemaluan juga boleh mengalami jangkitan kulat yang berulang. Contohnya, kaum wanita mengalami keputihan seperti dadih tauhu, manakala kaum lelaki mengalami balanitis. Kuncinya adalah pada perkataan berulang-ulang. Sapu ubat, ia sembuh. Berhenti ubat, ia datang kembali, berulang-ulang tanpa henti. Fenomena lalang dibakar tak hangus, ditiup angin tumbuh lagi ini adalah manifestasi tipikal sistem imun yang lemah dan tidak dapat menghapuskan patogen sepenuhnya. Isyarat ketiga, kegetalan yang melampau. Isyarat ketiga ini mungkin kedengaran biasa, tetapi bagi orang yang mengalaminya, ia adalah satu mimpi ngeri, yaitu kegatalan yang tidak dapat ditahan. Anda mungkin berkata, "Doktor, apa yang nak dikecohkan tentang gatal? Kulit kering masa cuaca sejuk pun gatal, digigit nyamuk pun gatal, salah makan pun gatal." Betul, tetapi kegatalan yang disebabkan oleh HIV adalah sangat berbeza dengan kegatalan biasa ini. Kegatalan ini dalam istilah perubatan mempunyai nama khas, ruam papula pruritic. Apakah ciri-ciri kegatalan ini? Pertama, ia adalah kegatalan yang mencucuk hingga ke tulang. Kegatalan biasa, Anda garu sedikit atau sapu minyak angin mungkin akan hilang. Tetapi kegatalan ini, pesakit sering menggambarkannya sebagai datang dari dalam tulang atau seperti ada beribu-ribu semut merayap di dalam salur darah. Ia tidak mengira siang atau malam, terutamanya pada waktu malam yang sunyi, ia akan menjadi lebih teruk, membuatkan seseorang langsung tidak dapat tidur. Saya pernah merawat seorang pesakit bernama Encik Lim, berusia lebih 30 tahun. Keadaannya ketika datang ke klinik benar-benar mengejutkan saya. Walaupun cuaca panas, dia memakai baju lengan panjang dan seluar panjang. Apabila dia menyelak lengan bajunya, saya tergamam. Kedua-dua lengan, paha, malah belakang badannya penuh dengan benjolan keras berwarna hitam keperangan, hampir tiada kulit yang elok. Kenapa jadi begini? Karena terlalu gatal. Dia berkata, "Dokter, saya betul-betul tak tahan. Setiap malam, saya terpaksa garuk kulit sampai berdarah. Hanya bila nampak darah mengalir, rasa sakit itu mengatasi rasa gatal, barulah saya boleh tidur sekejap." Keadaan kulit yang menebal dan mengeras akibat digaru dengan kuat dan berulang kali untuk jangka masa panjang, membentuk nodul keras sebesar kacang hijau atau kacang soya, kita panggil ia prurigo nodularis. Ini adalah isyarat jelas yang dihantar oleh sistem imun yang sudah kucar-kacir. Kenapa ia begitu gatal? Ini berkaitan dengan prinsip di sebaliknya. Seperti yang saya umpamakan tadi, virus HIV menyerang komander sistem imun.
Apabila komander tiada, askar-askar dalam sistem imun akan hilang kawalan dan menjadi histeria. Mereka akan memberikan reaksi alahan yang sangat keterlaluan terhadap rangsangan luaran yang paling kecil sekalipun, seperti sedikit habuk atau hama. Ini umpama penggerak asap yang rosak, walaupun hanya sedikit asap dari memasak, ia akan berbunyi kuat seolah-olah ada kebakaran besar, menyebabkan badan melepaskan sejumlah besar histamin yang mencetuskan kegatalan yang teruk. Dan yang paling mengecewakan adalah obat gatal biasa yang Anda beli di farmasi, yaitu obat antihistamin, kesannya sangat lemah terhadap kegatalan jenis ini. Jadi kawan-kawan, jika Anda atau orang di sekeliling Anda mengalami kegatalan yang teruk, tidak dapat dijelaskan, tidak dapat diredakan, dan disertai dengan kesan garu di seluruh badan, jangan anggap ia sebagai penyakit kulit biasa. Ini mungkin sistem imun Anda sedang menjerit meminta tolong. Isyarat keempat, luka sukar sembuh dan kemunculan tompokan khas. Apabila sistem imun gagal berfungsi, kulit kita kehilangan lapisan pelindung terluarnya. Ini umpama barisan pertahanan sempadan sebuah negara yang runtuh sepenuhnya. Mana-mana penjahat atau perompak, yaitu pelbagai jenis bakteria, boleh menceroboh masuk dengan mudah. Bagi orang biasa, bisul kecil atau luka kecil akibat terhiris kertas hanya perlu sapu sedikit obat dan ia akan sembuh dalam 2-3 hari. Tetapi bagi pesakit dengan sistem imun yang lemah, luka kecil ini boleh menjadi satu malapetaka besar. Luka itu akan terus meradang, bernanah, membusuk, malah menjadi impetigo yang teruk atau selulitis. Satu luka kecil mungkin berlarutan selama 1-2 bulan tanpa sembuh, malah terus membesar, mendalam, dan mengeluarkan bau yang tidak menyenangkan. Ini karena pasukan jurutera badan yang bertanggung jawab untuk membaiki luka, yaitu sel-sel imun, telah mogok atau telah dimusnahkan secara besar-besaran oleh virus. Selain luka yang tidak sembuh, ada satu lagi tanda yang sangat istimewa. Jika ia muncul pada peringkat ini, ia selalunya bermakna penyakit telah memasuki fase AIDS yang agak serius. Tanda ini dalam buku teks perubatan dikenali sebagai sarkoma Kaposi. Namanya mungkin kedengaran menakutkan. Apakah rupanya? Ia seperti tompokan berwarna ungu, coklat gelap, atau merah gelap yang tiba-tiba muncul di kulit. Tompokan ini sedikit sebanyak menyerupai lebam akibat terhantuk, tetapi ada 2 perbezaan asas. Pertama, lebam akan perlahan-lahan bertukar menjadi kuning dan kemudian hilang. Tetapi tompokan sarkoma Kaposi tidak akan hilang sendiri. Ia hanya akan menjadi semakin banyak dan semakin besar. Kedua, lebam biasanya sakit apabila ditekan, tetapi sarkoma ini biasanya tidak sakit dan tidak gatal. Tompokan ungu ini sebenarnya adalah tumor yang terbentuk akibat perkambahan sel endotelial saluran darah yang tidak normal yang disebabkan oleh virus. Ia bukan sahaja tumbuh di kulit, tetapi juga boleh tumbuh di dalam mulut, yaitu bengkak ungu yang tiba-tiba muncul di dalam mulut, malah boleh tumbuh di organ dalaman. Pada zaman dahulu sebelum adanya ubat yang berkesan, ini sering dianggap sebagai tanda tangan kematian. Mendengar sampai di sini, Anda mungkin berasa seram, sejuk, dan berpikir, Dokter, gejala-gejala yang Anda sebutkan ini nampaknya agak serupa dengan eksema biasa, tompok benua, atau lesi kulit, akibat kencing manis. Bagaimana kami nak bezakannya? Takkanlah setiap kali ada benjolan di badan, kami terus takut dan fikih dah kena penyakit maut. Memang benar, untuk membezakannya memerlukan sedikit kemahiran. Di sini saya ada satu set langkah detektif kulit untuk mengajar Anda cara membuat perbezaan awal antara ruam berkaitan HIV dan penyakit kulit biasa. Langkah pertama, perhatikan lokasi ruam. Eksema dan alahan biasa suka tumbuh di kawasan lipatan anggota badan seperti siku, bahagian dalam siku, belakang lutut, atau muka. Manakala ruam akut berkaitan HIV lebih suka tertumpu di leher dan batang tubuh, yaitu dada dan belakang, menunjukkan taburan yang berpusat. Langkah kedua, paling penting, perhatikan gejala seluruh badan. Apabila ruam berkaitan HIV muncul, ia tidak pernah datang bersendirian. Ia biasanya datang bersama-sama dengan satu siri gejala seluruh badan. Tanyalah diri Anda, semasa ruam itu muncul, adakah Anda berasa demam ringan yang berterusan? Adakah Anda berasa letih yang tidak dapat dijelaskan, tidur banyak manapun masih tidak cukup? Adakah Anda mengalami peluh malam, yaitu bangun tidur dan mendapati bantal dan selimut basah?
Dan satu lagi penunjuk penting, adakah berat badan Anda menurun dengan cepat? Jika Anda tidak sengaja berdiet, tetapi berat badan Anda turun lebih daripada 5 kg dalam sebulan, Anda mesti berwaspada. Manakala penyakit kulit biasa hanya menyebabkan kulit gatal atau sakit, selera makan, tenaga, dan berat badan Anda sekarang adalah normal. Langkah ketiga, perhatikan perjalanan penyakit. Penyakit kulit biasa dengan penggunaan obat yang sesuai biasanya akan menunjukkan kesan dalam beberapa hari. Tetapi masalah kulit yang disebabkan oleh HIV selalunya tahan terhadap perawatan dan berulang-ulang. Sapu ubat nampak macam baik, berhenti ubat ia datang semula, dan setiap kali lebih teruk daripada sebelumnya. Sudah tentu, 3 langkah ini hanyalah untuk membantu Anda membuat saringan awal kendiri. Jika Anda mendapati diri Anda memenuhi mana-mana situasi di atas, terutamanya jika Anda pernah terlibat dalam tingkah laku berisiko tinggi seperti hubungan seks tanpa kondom, mempunyai ramai pasangan seks, atau suntikan yang tidak selamat, jangan teragak-agak, jangan malu. Segera pergi ke klinik penyakit berjangkit atau klinik kulit di hospital untuk membuat ujian saringan virus HIV. Kini, banyak klinik kesihatan, hospital, dan juga beberapa farmasi mesra komuniti di seluruh Malaysia menyediakan perkhidmatan saringan perkuma dan tanpa nama, tidak perlu kad pengenalan. Dalam masa 15 hingga 20 minit, Anda boleh mengetahui keputusan awal. 20 minit yang singkat ini mungkin menjadi titik perubahan dalam hidup Anda. Tetapi dokter, hidup ini penuh dengan kejutan. Bagaimana jika ia berlaku karena terlanjur, karena hilang pertimbangan selepas minum arak, atau lebih malang lagi, menjadi mangsa serangan seksual? Apabila kita menyadari kita mungkin telah terdedah kepada risiko tinggi, adakah kita hanya boleh duduk di rumah dengan putus asa menunggu takdir? Tidak. Perubatan modern telah memberikan kita satu pintu kecemasan yang sangat berharga. Kita ada sejenis pil penyesalan, tetapi pil ini bukan boleh dimakan sewenang-wenangnya. Ia mempunyai tempo masa dan batasannya. Hari ini, saya akan memberitahu Anda 3 kebenaran utama mengenai pil penyesalan ini, yang secara perubatan dikenali sebagai profilaksis pasca pendedahan, tanpa sebarang sembunyi. Ini mungkin maklumat paling berharga dalam video kali ini. Kebenaran pertama, ini adalah perlombaan dengan masa. Tertingkap emas hanya 72 jam. Pertama, perkara paling penting mengenai pil ini adalah masa. Apabila Anda terdedah kepada tingkah laku berisiko tinggi, seperti hubungan seks tanpa kondom atau kondom pecah, walaupun virus telah masuk ke dalam badan Anda, ia masih belum bertapak dengan kukuh. Ia memerlukan sedikit masa untuk menembusi pertahanan mukosa, masuk ke kelenjar limfa, dan kemudian mengintegrasikan bahan genetiknya ke dalam DNA sel imun Anda. Sebaik sahaja ia berjaya berintegrasi, maka ia benar-benar menjadi jangkitan seumur hidup. Tetapi sebelum ia berintegrasi, kita ada satu tempo emas untuk menghalangnya. Kajian perubatan dengan jelas menyatakan bahawa PEP mesti dimulakan dalam masa 72 jam, iaitu 3 hari, selepas pendedahan berlaku untuk menjadi berkesan. Dan keberkesanannya menurun secara mendadak dengan peredaran massa. Jika diambil dalam masa 2 jam selepas pendedahan, kadar kejayaan pencegahan hampir 100%. Jika diambil dalam masa 24 jam, kadar kejayaannya juga sangat tinggi. Tetapi jika ditangguhkan sehingga jam ke, sebenih seta, walaupun secara teorinya masih berkesan, risikonya telah meningkat dengan banyak. Sebaik sahaja melebihi 72 jam, virus telah membina kubu yang kukuh di dalam badan Anda. Pada masa itu, mengambil pil penyesalan ini pada dasarnya sudah tidak berkesan lagi. Jadi, jika berlaku kemalangan, jangan teragak-agak. Jangan malu untuk ke hospital. Jangan kerana sudah tengah malam, Anda berfikir untuk tunggu sehingga esok pagi. Replikasi. Virus tidak mengenal siang atau malam. Setiap minit penangguhan adalah seperti memberi pisau kepada virus. Sila segera ke Jabatan Kecemasan Hospital yang menyediakan perkhidmatan PEP dan beritahu doktor keadaan Anda dengan jelas. Kebenaran kedua, ini bukan sebiji gula-gula, tetapi perjuangan sukar selama 28 hari. Ramai orang menyangka ubat ini seperti pil perancang kecemasan, makan sebiji sahaja sudah cukup. Salah, sangat salah. PEP adalah satu regimen ubat yang lengkap dan ketat. Ia memerlukan Anda untuk mengambil ubat antivirus secara berterusan tanpa henti selama 28 hari penuh.
Saya mesti berterus terang, 28 hari ini tidak mudah. Ubat antivirus yang kuat ini digunakan untuk menyerang virus dan ia akan memberi sedikit kesan kepada badan. Ramai pengguna akan mengalami kesan sampingan seperti loya yang teruk, muntah, sirit-birit, pening, keletihan, malah insomnia. Saya pernah ada pesakit yang pada hari ke-10 datang menangis dan berkata, "Doktor, saya tak tahan. Bolehkah saya berhenti ubat? Saya rasa saya tidak dijangkiti." Pada masa itu saya akan dengan tegas memberitahunya sama sekali tidak boleh berhenti. Ini adalah satu peperangan. Jika Anda berhenti sekarang atau makan obat secara tidak teratur, ia bukan sahaja akan menyebabkan pencegahan gagal dan virus kembali menyerang, tetapi yang lebih menakutkan adalah ia boleh mendorong virus untuk menjadi rintang terhadap obat. Sebaik sahaja virus menjadi rintang, ini bermakna walaupun Anda disahkan positif di kemudian hari dan ingin menggunakan obat ini untuk menyelamatkan nyawa, kesannya akan sangat berkurangan. Jadi, ini bukan sekedar makan obat. Ini adalah satu kabaran keazaman selama 28 hari untuk bertanggung jawab kepada diri sendiri. Anda harus menganggap ini sebagai peluang terakhir yang diberikan oleh Tuhan untuk menebus kesilapan. Walaupun terpaksa menahan kesakitan, Anda mesti terus bertahan. Kebenaran ketiga, ia bukan perisai sakti dan bukan alasan untuk mengabaikan keselamatan. Akhir sekali, dan yang paling penting, walaupun kajian menunjukkan bahwa melengkapkan keseluruhan regimen obat dengan betul dan tepat, pada masanya boleh mengurangkan risiko jangkitan HIV sebanyak 80% hingga 90% ke atas, tetapi sila ambil perhatian, ia mengurangkan, bukan menghapuskan 100%. Ini bermakna, walaupun Anda telah mengambil pil penyesalan, walaupun Anda telah menahan kesan sampingan selama 28 hari, masih ada kemungkinan yang sangat kecil untuk pencegahan itu gagal. Dan obat ini hanya untuk mereka yang belum dijangkiti virus HIV, untuk digunakan selepas mengalami pendedahan berisiko tinggi yang tidak dijangka. Bagi mereka yang sudah disahkan positif, ia tidak berkesan. Yang paling penting, jangan sekali-kali menganggap PIP sebagai pil perancang kecemasan biasa. Jangan berpikir, alah, ada obat tak pakai kondom pun tak apa. Pil ini memberi beban kepada badan dan kosnya juga tidak murah. Di Malaysia, kosnya boleh mencegah beberapa ribu ringgit jika dibiayai sendiri dan ia tidak dapat mencegah penyakit kelamin lain seperti sifilis, gonorea, ketuat kelamin, herpes, dan sebagainya. Pil ini adalah benteng pertahanan terakhir kita dalam keadaan terdesak, seperti alat pemadam api semasa kebakaran, bukan tangkal pelindung dalam kehidupan seharian kita. Setelah bercakap tentang pil penyesalan, kita harus kembali kepada persoalan yang paling asas dan mudah. Bagaimana untuk mengelakkan semua tragedi ini dari akarnya? Apa yang harus kita lakukan untuk menjaga kesehatan diri dan keluarga dalam dunia yang serba kompleks ini? Mencegah HIV sebenarnya tidak memerlukan teknologi saintifik yang canggih. Kaedah yang paling berkesan sentiasa berada di tangan kita sendiri, yaitu beberapa prinsip mudah. Pertama, dalam komunikasi hubungan intim, bertegas untuk menggunakan kondom dengan betul dan konsisten. Poin ini saya ingin tujukan khas kepada sahabat-sahabat wanita kita, terutamanya makcik-makcik. Saya tahu dalam hubungan kadang-kadang sukar untuk menyuarakannya, atau mungkin pasangan Anda, sama ada suami atau teman baru, bersikap lebih dominan dan tidak mahu bekerja sama. Mungkin dia akan berkata, "Dah tua-tua ni, nak pakai apa lagi? Atau awak tak percayakan saya ke?" Pada masa ini, sila bertegas. Anda boleh berkata dengan lembut tetapi tegas, sebab saya nak hidup sehat dan lama dengan awaklah kita kena saling melindungi. Kondom adalah alat pencegahan yang paling menjimatkan, paling berkesan, dan hampir tiada kesan sampingan. Ia bukan sahaja untuk mencegah HIV, tetapi juga kaedah berkesan untuk mencegah sifilis, gonorea, ketuat kelamin, dan pelbagai penyakit kelamin lain. Jika pasangan Anda benar-benar menyayangi dan mengambil berat tentang Anda, dia akan menghormati dan mementingkan kesehatan Anda. Kedua, elakkan diri daripada terjerumus ke dalam persekitaran dan perangkap berisiko tinggi. Cuba, elakkan tempat-tempat yang persekitarannya kompleks dan mudah membuatkan seseorang hilang pertimbangan.
Lebih penting lagi, jangan sekali-kali melakukan hubungan seks di bawah pengaruh alkohol atau dadah. Banyak tragedi berlaku bukan karena orang itu tidak tahu risikonya, tetapi karena mabuk, hilang ingatan, menyebabkan pertimbangan menjadi sangat lemah, dan dalam keadaan tidak sadar, melakukan tingkah laku berisiko tinggi. Ketiga, pecahkan kesunyian dan amalkan saringan berkala. Sama seperti kita melakukan pemeriksaan kesehatan tahunan, mengukur tekanan darah, memeriksa paras gula dalam darah, bagi mereka yang aktif secara seksual, disarankan untuk menjalani saringan virus HIV sekurang-kurangnya sekali setahun. Ini tidak bermakna Anda menjalani kehidupan yang tidak teratur. Ini adalah satu gaya hidup sehat modern yang bertanggung jawab kepada diri sendiri. Jika Anda mempunyai lebih dari satu pasangan seks, maka disarankan untuk membuat ujian setiap 3 hingga 6 bulan. Kawan-kawan yang dihormati, sampai di sini sesi penerokaan mendalam kita tentang HIV dan isyarat kulit akan berakhir. Kita bermula dengan kes Ali yang menyedihkan mendedahkan perangkap tempo tertingkap di sebalik laporan ujian. Kita memecahkan mitos bahwa HIV sama dengan hukuman mati, mengetahui bahwa selagi menerima rawatan yang standar, seseorang boleh menikmati jangka hayat yang hampir sama dengan orang biasa. Kita belajar untuk menjadi seperti detektif, mengenal pasti ruam merah yang luar biasa, tompokan putih, kegatalan yang teruk, dan luka yang sukar sembuh pada kulit, memahami bahwa itu adalah isyarat kecemasan yang kuat dari badan. Akhir sekali, kita juga memahami tentang pil penyesalan yang tidak sempurna, tetapi sangat penting, serta syarat dan batasannya. Sebab saya mengambil masa yang begitu lama, menyediakan kandungan yang begitu terperinci, bercakap dengan begitu teliti, malah kadangkala dengan nada yang agak serius dan berat, adalah karena saya tahu topik HIV dalam masyarakat kita masih lagi satu tabu. Masih penuh dengan salah faham dan diskriminasi. Tetapi virus itu kejam. Ia tidak akan hilang secara otomatik hanya karena kita menutup mata dan berpura-pura tidak nampak. Ia juga tidak akan mengelak kita hanya karena kita berasa malu untuk bercakap tentang seks. Selalunya, ketidaktahuan kita, kesenyapan kita, dan sikap sambil lewat kita lah yang memberi peluang kepada virus. Kecuaian dan sikap sambil lewat seketika akan dibayar dengan beban seumur hidup. Keseronokan sementara pada saat itu mungkin perlu dibayar dengan pengambilan obat secara teratur seumur hidup, pemeriksaan susulan berkala, serta beban psikologi jangka panjang, meningkatkan kesadaran dan pengetahuan bukan sahaja untuk melindungi diri kita, tetapi juga satu manifestasi tanggung jawab terhadap keluarga, pasangan, dan seluruh masyarakat. Kita tidak perlu takut pada HIV, apatah lagi mendiskriminasi penghidapnya. Apa yang kita perlukan adalah rasa hormat terhadap penyakit, mempersenjatai diri dengan pengetahuan saintifik, mengawal desakan dengan rasional, dan menghapuskan diskriminasi dengan kasih sayang dan pemahaman. Saya harap set panduan pencegahan HIV yang direka khas untuk Anda ini benar-benar dapat membantu Anda. Mungkin Anda rasa ia tidak berguna sekarang, tetapi simpanlah ia di satu sudut minda Anda. Mungkin suatu hari nanti, salah satu pengetahuan kecil di dalamnya dapat melindungi Anda atau keluarga Anda pada saat-saat genting dan menyelamatkan kebahagiaan. Jika Anda merasakan kandungan video ini bermanfaat dan Anda telah mempelajari sesuatu yang berguna, jangan lokek untuk menekan butang suka yang besar untuk kami. Tindakan kecil ini dapat membantu sistem cadangan platform untuk berkongsi video penyelamat nyawa ini kepada lebih ramai orang yang mungkin memerlukannya. Sila juga langgan saluran kami, Kesehatan Warga EMAS, supaya Anda tidak terlepas sebarang episode menarik yang menjaga kesehatan Anda. Yang lebih penting, saya merayu Anda untuk berkongsi video ini. Kongsikan kepada anak-anak Anda, beritahu mereka cara melindungi diri. Kongsikan kepada rakan-rakan muda di sekeliling Anda yang sedang bercinta. Malah kongsikan kepada pasangan hidup Anda, rakan-rakan lama Anda. Satu perkongsian Anda mungkin menjadi satu peringatan yang menyelamatkan nyawa, mungkin menyelamatkan masa depan seorang anak muda, dan mengelakkan keruntuhan sebuah keluarga. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.